Di kedua-dua negara yang sebelah tambak, kami pernah mengalami situasi yang sama dalam industri bas awam. Lebih-lebih lagi apabila kita sudah bersedia untuk langkah seterusnya menaiki bas awam. Walau bagaimanapun, satu bandar telah berjaya dalam percubaan bas awam atas permintaan dan satu lagi yang berlangsung selama 6 bulan dan percubaan gagal. Jadi, projek apa yang Amy cakapkan? Jom ke Lembah Klang dulu. Di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Demand Responsive Transit atau DRT telah dilancarkan pada 15 hari bulan Mei tahun ini. Perkhidmatan bas pertama, T789 yang melayani LRT University dan University Malaya atau UM melalui pantai Hill Park. Tujuan DRT diadakan adalah untuk menarik minat pelajar UM. Oleh itu, anda boleh memberitahu bagaimana permintaan untuk servis feeder T789. Memandangkan perkhidmatan feeder ini terbuka kepada orang ramai, penumpang mesti memuat turun aplikasi Track di Google Play Store dan Apple Play Store. Seperti konsep kami di Singapura, DRT berkhidmat untuk bandar UM dan LRT University. Anda akan dapat menempuh perjalanan anda di dalam UM dan memilih lokasi perhentian anda. Pilih destinasi anda dan tunggu bas mini menjemput anda di lokasi anda. Nombor plat akan didedahkan pada telefon anda sebaik sahaja kapten bas menerima permintaan perjalanan anda. Memandangkan DRT tidak menerima bayaran tunai, anda dibenarkan menggunakan My50, Pas Konsesi Pelajar, TNG dan MyCityPass. Ya saya. DRT adalah konsep baharu dalam industri bas awam Lembah Klang. T789 akan menjadi sebahagian daripada DRT secara kekal. Manakala di Singapura, percubaan bas awam atas permintaan gagal pada tahun 2019. Admin akan membuat episod tentang perbezaan DRT di Singapura dan Lembah Klang pada masa hadapan. Perlukah DRT merebak ke perkhidmatan bas permintaan rendah di Lembah Klang? Memandangkan armada bas ialah 2 bas 12 meter dan selebihnya ialah Toyota Hiace. Adakah DRT akan menyelesaikan sumber armada bas? Tinggalkan komen anda di bawah. Terima kasih kerana menonton dan episod ini menandakan berakhirnya siri Salam Sejahtera 2.0 kami. Kami harap anda menikmati kesemua selepas episod yang admin dan Mirza hasilkan. Jumpa anda di Salam Sejahtera Musim ketiga pada Mac 2024. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.